Kau kau cakap pasal Habib Isa, Al-Kaf, dan Al-Kaf kan? Yes. Okay. Ada tak moment yang tegung kau direct lah, tegung kau punya? Kau boleh, kalau kau nak share tak? Kalau kau tak keberatan untuk share. Dia bukan tegur direct kau. Dia boleh tegur indirect. Indirect lagi dalam, babe. Oh. Makan dalam, babe. Oh, indirect lagi tajam. Aduh. Aku dengar. Sakit macam sakit, babe. Indirect dia free kick kan, lagi sakit. So, ni directly macam kadang-kadang aku bikin amalan semua macam nak wawarkan yang untuk dapatkan funding untuk bagi zakat ni semua lah, untuk macam bagi okay, you understand lah, distribution ni semua lah. So ni semua pasal kan kadang-kadang aku wawarkan on Facebook, Instagram ni semua, aku macam ni semua nak dapatkan funding lah. So dia ada tegur juga, babe, you better be careful lah. Aku dah okay. Better be careful lah. You want to do this, make sure it's because the intention of for Allah. Okay? Not to have popularity, wayang gambar pusing ni semua kau jangan main. Okay? Alright? Ni semua wayang gambar pusing . Kalau kau bagi macam nanti nak letak dalam syuat khabar ni, kau bagi derma ni semua, kau jangan main that kind of, don't play that game. Cakap aku. Itu je dia cakap. So, bila dia cakap tu je, aku macam tersentak lah macam, aduh, alamak, macam mana ni kan? So, whatever it is sekarang amal jariah kita nak bikin, or I or my team nak bikin, it's solely because of Allah Ta'ala.